السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم الى يوم الدين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وسلم تسليما كثيرا كثيرا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق يحيى كيم رحمتك نستغيث يحيى قيوم رحمتك نستغيث يا حي رحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين الله بك امسينا وبك اصبحنا وبك نحيا وبك نموت اليك المصير الله بك امسينا وبك اصبحنا وبك نحيا وبك نموت اليك المصير الله بك امسينا وبك اصبحنا وبك نحيا وبك نموت اليك المصير ربنا انفعنا ما علمتنا علمنا الذي ينفعنا Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya akramal akramin Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahirabbil alamin Jemaah yang sedang beritikaf di Masjid Kampung Pulai yang dirahmati Allah sekalian terutama imam yang bertugas pada malam ini dan semua ahli jawatan kuasa masjid ...jemaah muslimin-muslimat mati Allah sekalian. Kita mengambil satu bahagian dari sorotan khutbah Jum'at tadi. Dalam khutbah Jum'at ada sebanyak lima perkara yang dibuat penekanan. Pertama bersedekah. Semua kita sudah tahu ya, bulan, bulan Ramadhan bulan bersedekah. Yang kedua yang dibuat penekanan solat taraweh. Tapi sebenarnya solat fardu lagi penting daripada solat taraweh. Kalau orang itu salat taraweh datang, fardu tak datang, tak betul. Dalam khutbah Jumat yang buat penekanan salat taraweh. Sebenarnya salat fardu juga kena datang. Dia fardu, taraweh itu sunat. Kemudian salat rawatib lagi ya. Salat rawatib, kabiliah, ba'diah, salat fardu. Itu tidak kalah penting daripada salat taraweh. Jadi salat tarawih penting. Solat fardu berjamaah penting. Solat sunat qabliyah ba'diyah penting. Tahajud penting. Dua penting. Jadi ada lima ya. Bukan tarawih saja. Dua kena buat. InsyaAllah. Tahajud kena buat. InsyaAllah. Salat tarawih saja juga. Salat fardu berjamaah. Dan salat rawatib. Dua rakaat sebelum subuh. Empat sebelum zuhur dua sesudah zuhur, dua sesudah isya, dua sesudah maghrib, dua sesudah isya. Penting. Dalam hadis dikatakan barang siapa yang salat sunat 12 rakaat, penikalannya salat rawatib itu ya. Siapa yang melaksanakan sunat salat sunat 12 rakaat sehari semalam tersedia untuknya istana di jannah. Ah buatlah rumah setiap hari dengan solat sunat 12 rakaat dua sebelum subuh empat sebelum maghrib maaf dua sebelum subuh empat sebelum zuhur dua sesudah zuhur dua selepas maghrib dua sesudah isyak kadang-kadang kita pergi sembahyang di masjid jemaah dia tak sembahyang sunat selepas isyak tarawih dia buat la ilaha illallah di mana dia belajar tu? Siapa gurunya? Tak ada buat. Mak dia isya dia tak buat. La ilaha illallah. Beramal tanpa ilmu. Beramal tanpa ilmu. Subhanallah. Baik, ini yang mau buat, buat penekanan di sini tentang pentingnya baca Quran. Membaca Quran itu bukan baca biasa saja ya membacanya karena bacaan luar biasa. Ha. Bukan baca biasa saja sebelum solat lepas solat baca dalam solat. Ha. Tengok di sini ini peristiwa terjadi bulan Februari. Tengok mesej kelima dulu. Mesej kelima ini terbaru. Ceritanya cerita surah Yasin. Ini jemaah sendiri yang mengantar mesej. Waalaikumsalam Ustaz katanya. Terima kasih banyak-banyak bertazkirah. Dia panggil tazkirah ke rumah untuk keluarga. Bah. Dia panggil amba ke rumahnya untuk bertazkirah keluarga. Di masjid tak cukup. Kalau cukup di masjid, dah pintar orang masjid semuanya. Perlu tazkirah keluarga. Tengok kesan tazkirah keluarga tengok di sini. Dalam tazkirah tu Amba mengatakan malam Jumat kebetulan ya. Tazkirah lepas maghrib. Cobalah nanti bangun salat tahajud. Baca yasin dalam salat. Baca yasin dalam salat. Baca yasin di luar salat biasa. Baca surah kafir biasa. Kita nak yang tidak biasa. Yang luar biasa. Ini dia. Ini yang mau diamalkan dalam Ramadan ini dalam khutbah tadi baca Quran saja. Biasa saja baca Quran. Nah, ini tengok di sini. Bila dia baca Quran Yasin dalam salat tahajud tengok di sini. Ingin akan memberi memberitahu tadi saya salat tahajud bawa surah Yasin tak tertahan air mata. Nah, ini yang dicari. Menangis masa salat, menangis masa baca Quran. Luar biasa kesan baca Quran jam 3, jam 3 setengah, jam 4. Karena kekuatan doa dan baca Quran di waktu mustajab ini mengimbangi berdoa di tanah suci. Mengimbangi berdoa di tanah suci. Tengok di sini. Saya solat tahajud bawa surah Yasin tak tertahan air mata. Sentiasa berlinang. Masya-Allah ingin nak mendalami ilmu mendalami ilmu lagi tentang akhirat. Semoga semua Allah bagi lagi peluang untuk uh, bertazkirah begitulah. Ini sebulan yang lalu. Sebulan yang lalu. Aha. Baik. Cuba kita lihat mset pertama. Ini masjid kelima ini jemaah Bandar Seri Begawan, jemaah Brunei. Coba kita lihat cerita jemaah Selangor pula. Ini jemaah Selangor, ini 2014. Katanya pada 12 bulan 11 Ana bertanya Ustaz mengenai solat sunat dan solat malam dengan memegang atau merujuk mushaf Al-Quran. Sama ada dipegang. Ataupun dirujuk. Datang di atas stand. Datang di atas meja. Dia amalkannya. Dia bertanya bulan dua belas. Maaf. Dua belas bulan sebelas. Atas nasihat Ustaz. Alhamdulillah. Pagi ini. Lima bulan dua belas. Anak khatam. Tiga minggu khatam Quran. Dalam solat tahajud. Itu. bukan biasa. Itu luar biasa, cobalah buat. Ini jemaah Selangor. Tadi Yasin saja. Yasin tak buat, Wakil tak buat, Muluk tak buat. Ah tu. Terpulanglah ya, sudah diberi ruang untuk Bermusabakah. Apa itu musabaqah? Ber bersaing. Musabakatnya bersaing. Musabakat Qur'an itu bukan di atas pentas saja. Musabakatnya bersaing. Persaingan. Suami karena bersaing dengan istri. Istri karena bersaing dengan suami. Mak bapak dengan anak-anak juga begitu. Tengok di sini. Dari 12 bulan 11. Sampai 5 bulan 12. Khatam 30 juz. Dalam salat tahajud. Artinya apa? satu juz setengah semalam. Hmm. Satu juz setengah semalam dalam solat. Hmm. Coba tu. Ini bukan biasa ya. Setiap rakaat sunat Ana baca dua halaman. Nah. Setiap rakaat dua halaman. Dua rakaat empat halaman. Subhanallah. Subhanallah. Hal ini di samping bertadabur bagi bagian tertentu. Dia tadabur, ada poin-poin yang dia baca, tadabur itu artinya kita perhatikan bacaan dan kita ulang. Dan sambil kadang-kadang sambil berdoa kepada Allah. Subhanallah. Dalam masa kurang sebulan dah khatam biiznillah. Dengan izin Allah itu penting biiznillah itu penting. Kalau Allah tak izin, dua bulan pun tak khatam. Setahun pun tak khatam. Allah tak izin. Ini Allah izin, tiga minggu khatam dalam sholat. Kalau Allah tak izin, luar sholat pun dia tak pegang Quran. Pegang benda lain. Bulan Ramadan pun masih pegang benda lain lagi. Padahal sudah bulan Al-Quran. Itu Allah tak izin dia pegang Quran. Pegang benda lain juga. La ilaha illallah. Ayahnya pegang benda yang sama. Maknya satu rumah pegang benda yang sama. Bukan satu rumah pegang Quran. Allah tak izin. Ini biiznillah. Dengan izin Allah. Ini mahal ni. Seterusnya beliau menambahkan. Tambahan dari jemaah ini. InsyaAllah. Anak akan bertadabur lebih banyak lagi. Ya Allah dikau Ustaz ni Di doa dia ya Doa dia Itu satu Tengok Mesej kedua Macam mana orang berinteraksi dengan Al-Quran Kena belajar Bukan belajar membaca Quran saja Quran bukan hanya untuk dibaca Quran bukan hanya untuk dibaca Ini masih selangor Kenapa selangor? Pasal Amba dulu, dulu di Selangor 14 tahun Baik Ini 9 ke 10 Khatam pada bulan Ramadan ah, Lagi hebat Sampai 9 ke 10 Khatam pada bulan Ramadan Artinya 3 hari satu khatam Ini semangat Sahabat nih Semangat sahabat Nabi Semangat generasi awal Semangat salafus salih Subhanallah. Dengar ya. Assalamualaikum. Yang menulis mesej ini bukan bukan orang yang berkenaan anaknya menulisnya. Disuruh anaknya buat. Kalau dia hantar mesej, hantar mesej takkan khatam Quran. Asyik hantar mesej saja. Nah. Nak sampaikan berita untuk Ustaz. Alhamdulillah sejak 3 ke 4 tahun lalu saya dah dapat praktekkan bacaan dalam solat. Rasanya ada lebih 50 kali khatam termasuk 7 ke 8 kali di tanah suci semasa haji 9 ke 10 kali dalam bulan Ramadan. 50 kali khatam. Subhanallah. Saya bukan hafiz tapi sekadar baca dengan memegang Quran atau meletakkannya di atas rehal. Semoga usaha kita mendapat ganjaran Allah. Ini bulan 6, 2014 jamnya pun ada di sana. Semoga Allah mencintai anda. Eh, kemudian itu ini mesejnya bukan mesej WhatsApp, mesej yang biasa zaman dulu sebelum ada WhatsApp. Jadi saya jawablah. Afwan, afwatnya I'm sorry ya, maaf. Saya tak ingat nama anda. Boleh anda tahu tak? Saya nak tahu siapa yang antar Mesej itu yang mesej pertama tadi tahu orangnya ini tidak tahu semoga Allah mencintai anda Robiul Barik Fik, Ahabakalauladzi, Hababtanifik. Dijawab sebenarnya saya sampaikan mesej ayah saya yang selalu ikut kuliah ustaz apa yang dicakap dalam kuliah diamalkannya tepatkah ya bagi dia masuk telinga kanan singgah di hati bukan keluar ke telinga kiri terpakai sebenarnya saya sampaikan mesej ayah saya yang selalu ikut kuliah ustaz ayah saya mohon biarlah tidak dikenali yang punya badan tidak mau kasih tahu nama tak usahlah katanya yang penting selalu ikut kuliah maghrib selalu ikut kuliah maghrib ini jemaah masjid ataupun surah an-nur yang berdekatan dengan surau al rumah almarhum Prof Harundin jemaah Datu Harundin ni hmm, begitu orangnya begitu orang tiga hari satu khatam dalam solat dalam solat jadi Amba jawab, Alhamdulillah. Cakap sama ayah, doakan Ahmad Asri Lubis. Dijawab lagi sama anak itu. Ayah saya sebenarnya nak Ustadz gembira. Dia sampai meset untuk menggembirakan hati. Sebab ilmu yang Ustadz sampaikan dia amalkan. Dia bersyukur dan ingin menggembirakan hati. Itu maka disampaikan. Oke. Okay. Meset ketiga. Masih selangor. Bandar baru bangi. Ini bandar Baru Bangi semuanya. Bandar Baru Bangi kalau tengok di internet, bandar ilmu. Bandar Baru Bangi dibeli, diberi julukan bandar ilmu. Nak melihat suasana keilmuan? Pergilah ke Bangi. Pergilah ke Bangi. Ini, lupa mencatatkan dia punya uh, tahun, tarikh. Yang mulia Ustaz, saya mengamalkan ajaran yang mulia Ustaz untuk membanyakan zikir ketika terperangkap dalam kesesakan lalu lintas. Ini orang cerita jalan selalu sesak. Di sana kan biasa kan? Amba dulu pernah nak nak pergi berbuka puasa di rumah saudara di Kuala Lumpur, berangkat dari Bangi. Kalau jalan tak sesak, 20 minit sampai. Ini dah isyak, isyak baru sampai di rumah tuh. berangkat lepas asar, insya baru sampai. Jadinya berbuka di kereta. Berangkat lepas asar, niat nak berbuka puasa di rumah saudara. Salat insya baru sampai. Terus ke masjid terawih saja. Lepas terawih balik, tak jadi makan. Aneh di sana. Jadi saya mengamalkan ajaran yang mulia Ustadz ...untuk menyiapkan zikir ketika terperangkap dalam kesesakan lalu lintas. Kadang-kadang satu setengah jam hingga dua jam sehari di jalan saja. Saya mendapat ketenangan jiwa dari amalan ini. Dia banyak berzikir. Tidak disebutnya Quran kata, tak Quran. Malah berkat dan rahmat Allah kini saya di, diberi pemandu oleh majikan... Karena dia banyak berzikir di jalan, berkat zikirnya dia kasih pemandu oleh bosnya. Kalau tidak memandu, kalau duduk di belakang, ah, ah, macam mana? Saya bukan sahaja boleh berzikir lagi, tetapi dapat membaca Quran dalam kereta. Ah, karena sudah ada driver, sudah ada pemandu. Subhanallah, Maha Suci Allah, terima kasih banyak Ustaz atas curahan ilmu. Semoga Allah merahmati. Baik. Ini mesekkan Pak Nik, ini kawan di pejabat. Masa mengajar di salah satu universiti di sana di Selangor. Ini ceritanya. Ini pensyarah dalam memanfaatkan masa, dalam memanfaatkan masa ketika memandu, pergi kerja, balik kerja dan sebagainya. Saya pernah memberi cadangan kepada sahabat pensyarah agar mengisi masa dengan zikir dalam perjalanan termasuk yang dicadangkan adalah membaca suratul ikhlas. Karena dia memandu kan, dia tak hafal yasin, muluk pun tak hafal, wakiyah pun tak hafal, itu ruginya ya. Rugi orang tak hafal Quran, rugi. Kalau dia hafal yasin, dia baca yasin di jalan, untung. Baca wakiyah di jalan, untung. Baca suratul muluk di jalan, untung. Kalau tak ada simpanan. Tidak ada. Okey suratul ikhlas. Tengok cerita suratul ikhlas di sini. Salah, salah seorang sahabat soleh berkisah. Ini kisahnya. Subhanallah. Dengan mengamalkan cadangan bacaan surah ikhlas yang ustaz cadangkan. Saya cuba mengamalkannya semasa dalam perjalanan pulang kerja di petang hari. Bulan Ramadan. Dia, dia bertugas di Selangor. dekat Bandar Sri Putra namanya dekat yang UKM, rumahnya di Kuala Lumpur. Dekat dengan UIA sekarang. Dia pulang kerja, saya baca surat ini dari pejabat hingga sampai ke rumah. Perjalanan yang ditempuh naik motor ya, selama setengah jam 30 menit naik motor. Perjalanan yang sungguh indah, penuh makna. Setiba di rumah sama sekali tak terasa penat. Tidak mengantuk, tidak lapar, tidak hangu, tidak haus. Lapar dan dahaga pun hilang. Malah senang, tenang dan bahagia. Subhanallah. Kami masa itu masa berada di dewan peperiksaan, menjaga student periksa. Jadi cerita-ceritalah sambil menjaga student periksa. cobalah baca nanti masa balik dari kerja surat ikhlas dibacanya besok dia cerita subhanallah katanya ndak ada penat ndak ada ngantuk ndak ada lapar ndak ada haus kalau sebelumnya macam mana cik sebelumnya katanya sampai di rumah terus rebah pening haus ngantuk stres dan lain-lain Subhanallah. Sungguh luar biasa fadilat membaca surah Al-Ikhlas. Nah, jadi kalau tak hafal Quran, cobalah baca Al-Ikhlas. Sudah pernah disebutkan di sini barangkali Amba pernah nak berjumpa dengan seorang manajer di Kuala Lumpur masa tinggal di Selangor. Waktu itu saya sudah sholat zuhur. Kata dia punya kerani, jangan dulu dikacau abang itu katanya. Dia sedang baca surat ikhlas Targetnya satu hari 3000 katanya 3000 targetnya satu hari Subhanallah 3000 Target Bila orang itu dicintai Allah Allah akan beri dia motivasi untuk beramal Insya Allah dia boleh membuat amal yang luar biasa Yang susah untuk dilakukan oleh orang lain Ini lima cerita ya. Lima cerita. Kita lihat uh, peringkat pertama apa ceritanya. Ini ada kata-kata Osman bin Affan juga di sini. Diyakini bersama bahwa banyak berzikir adalah kunci kejayaan hidup dunia akhirat. Boleh lihat surah Jumaah. Wa zukurullah kasira la'alakum tuflihun. Ingin berjaya, banyakkan berzikir. Mampu macam Quran, silakan. Hanya suratul ikhlas yang tahu silakan. Tersurat terperang ter, lah ya. Dalam pada itu sahabat kenamaan Osman bin Affan Rasulullah pernah mengatakan berpesan, lau tahurat kulubukum masyabian mingkalam ya Rabbikum katanya. Kalau hati itu bersih, tidak pernah malas berzikir. Kenapa malas berzikir? Hatinya banyak pencemaran di dalam. Pencemaran media lagi ya. Dah hati tercemar, dicemari lagi. Dengan media genggaman, dicemari lagi. Bulan Ramadan lagi dicemari. Ah, subhanallah. La tahurat kulubukum. Ma syabian min kalam ya Kata Osman bin Affan. Kalau hati kamu bersih. Tidak pernah jemu dengan kalamullah. Kenapa jemu? ...hati tak bersih. Maka salah satu tujuan siam... ...salah satu tujuan siam Ramadan... ...membersihkan hati, membentuk jiwa. Patutnya lepas Ramadan berubah. Sebulan berlatih... ...tidak berubah. Lihatlah di mana silapnya. Patutnya begitu ya. Hmm, subhanallah, subhanallah. Inilah di antara... Eh, cerita yang dapat dikongsi sebagai mensupport khutbah Jumat berkenaan dengan tilawatul Quran. Kita ambil poin tilawah saja. Yang lain kita sebut tadi tentang solat sedikit, solat tarawih bukan tarawih saja. Kalau dia tarawih datang, solat fardu tak datang, tak betul. Tarawih buat tapi solat rawatnya tak buat, tak betul. Tuhan yang punya solat fardu, Tuhan yang sama. Tuhan salat tarawih, Tuhan yang sama. Tuhan salat rawatib, Tuhan yang sama. Kenapa tarawih dibuat, yang lain tak buat? Itu tak betul. Salat fardu dipanggil dengan panggilan azan yang berkumandang di menara-menara masjid. Termasuk as-salatu khairu minan naum. Maunya yang datang sembahyang subuh itu mengatasi sembahyang tarawih maunya. Sepatutnya yang datang yang subuh mengatasi yang datang salat tarawih. Subhanallah. Patutnya orang beriman ya niatnya nak masuk bulan Ramadan ni niat untuk berubah. Niat, niat, untuk semakin baik. Semakin memperbaiki dirinya. Semakin meningkat lepas Ramadan. Kalau tak ada niat tu tak betul. Tak apalah tarawih saja. Subuh tak payah. Tak betul. Patut tak mau berubah. Taraweh saja nanti tahajud di rumah tak payah. Tak betul. Ta tahajud di rumah tidak kalah penting daripada salat taraweh di masjid. Tahajud di rumah tu menguji iman orang tu. Waktu dia seorang bersendirian dengan Allah mau tak bangun. Kenapa dalam dalam masjid? Di hadapan halayak ramai boleh bangun. Kenapa waktu hanya bersama Allah tak boleh bangun? Masalah besar. Masalah besar. Orang saleh zaman dulu ya. Ada ceritanya. Mungkin sudah pernah juga disebut di sini. Kawan datang melawat ke rumahnya di pagi hari. Orang dulu biasa melawat di pagi hari. Orang sekarang jarang lah ya. Datanglah sahabatnya melawat ke rumahnya di pagi hari didapati tuan rumah menangis. Tamu datang masih menangis. Ditanya oleh tamu yang datang, "Kenapa tuan menangis? Adakah tuan baru menerima berita berita kematian keluarga yang tersayang kekasih?" Yang sangat disayangi Ditekal tidak Tidak ada berita kematian Jadi kenapa Tuhan menangis Adakah Tuhan sakit Orang lain tidak tahu gejala-gejala Yang Tuhan alami Saya sehat Dan tak ada yang meninggal Jadi kenapa Tuhan menangis Tadi malam saya tak tahajud Tadi malam saya tidak membaca Quran Allah marah sama saya Allah murka sama saya. Rupanya orang yang tak bangun tahajud tu Allah murka. Orang tak baca Quran di malam hari Allah murka. Apalagi dia boleh pegang benda lain tak boleh pegang Quran. Subhanallah. Itulah saya menangis katanya. Saya menangisi kesilapan saya. Tentulah ada silap saya. Dengan ada kesilapan ini Allah murka sama saya. Subhanallah. Subhanallah. Dilihatnya dirinya yang tidak terbangun tahajud sebagai kemurkaan Allah, kemarahan Allah. Dilihatnya dirinya yang tidak mau tidak baca Quran di malam hari sebagai kemurkaan dan kemarahan Allah. Itulah sebenarnya yang terjadi. Kenapa berlalu 24 jam tak ada tangan bersama Al-Quran. Benda lain juga yang dipegang. Ke masjid pun dibawa. La ilaha illallah. Orang yang ada Allah di hatinya sepatutnya datang dari rumah ke masjid membawa hati Al-Quran, hati zikir, hati surga. Benda yang dipegang oleh orang ramai itu menjauhkan dari Allah pada kebanyakannya. Menjauhkan dari jannah, menjauhkan dari kitabullah. Subhanallah. Ini bahan kita untuk bermuhasabah diri ya. Mungkin besok atau lusa kita akan sudah start Ramadhan. Ramadan. Besok lusa kita sudah start Ramadan. Jadi karena ada Quran di hati ya. Karena ada Quran di hati. Kalau tak ada menangislah. Ya Allah saya ini kononnya cinta kepadamu ya Allah. Tapi tak boleh baca Quran. Kenapalah? Karena bercakap dengan Bercakap kepada Allah dengan bahasa yang... ...lahir dari hati. Baru dibaca banyak-banyak... ...doa Nabi Adam... ...yang diajar Allah sendiri. Karena dibaca ya. Surah Al-A'raf. Bagi yang buka Quran. Halaman 153 ayat 23. 23. 153. Mi'ah salah sawah hamsin. Halaman 153 Ayat 23 baca ini banyak-banyak sehingga keluar air mata mudah-mudahan berubah nasibnya. Inilah yang mengubah nasib Nabi Adam ketika terusir dari jannah. Allah ajar satu doa. Dibacanya, dibacanya dengan tangisan. Akhirnya Allah terima taubatnya. Boleh buka Quran ya. Halaman hal, 153 ayat 23. Rabbana zalamna ampusana wa in lam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana zalamna anfusana wa in lam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin inilah fokus istighfar kalau kita perhatikan memang sangat menyentuh yang mengajar istighfar ini Allah sendiri diajar kepada Nabi Adam setelah membuat kesalahan termakan buah khuldi lalu terusir ter dari jannah Tersingkir dari jannah, terbuang dari jannah. Akhirnya Allah ajar doa ini disebut dalam surah Al-Baqarah, "Fata adamu min rabbih kalimatan fataba 'alaihi innahu tawwabur rahim." Lalu Allah mengajar Nabi Adam zikir istimewa lalu dibacanya dan Allah menerima taubat Nabi Adam ayat 37 surah Al-Baqarah alamat 6. Fatalaqa Adamu min Rabbih kalimatin fatabu alaih. Innahu attawabur rahim. Lalu Allah mengajar Nabi Adam satu doa istighfar. Dibaca oleh Nabi Adam. Lantas Allah memaafkan Kesilapan Nabi Adam. Kita banyak silap dengan Allah. Dan hari-hari buat silap lagi. Kita lebih penting, lebih lebih perlu kepada doa Nabi Adam ini. Rabbana zalamna ampusana. Ya Allah kami ini jahat ya Allah. Ya Allah, kami ini menzalimi diri. Orang yang tak pegang Quran itu ada menzalimi dirinya. Tolongna ampun Kami ini menzalimi diri Ya Allah. Ayah tak mengaji, anak-anak tak mengaji. Ayah menzalimi dirinya, menzalimi anak-anaknya. Suami tak mengaji, isteri tak pegang Quran. Suami menzalimi isterinya, menzalimi diri, menzalimi isteri, menzalimi anak menzalimi satu keluarga. Tapi bila ayah mendidik anaknya cinta Quran, bila suami mendidik istrinya cinta Al-Quran, insya Allah dia akan menyelamatkan mereka. Baca banyak banyak ya ayat 23 surah Al-Araf. Rabbana zalamna ampusana ya Allah kami menzalimi diri. Kalau engkau tidak berikan keampunan wa ilam taufurlana wa tarhamna. Kalau engkau tidak berikan ampunan dan berrahmat, rugilah kami ni ya Allah. Rugi. Rugi. Selagi Quran tak pegang, rugi. Baca saja tidak dihayati, rugi juga. Inilah tadi solusi yang dikemukakan. Sebanyak lima cerita mudah-mudahan bermanfaat ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Allah mazidna wa la tangkusna wa akrimna wa la tuhinna. Wa a'tina Allah iyana wal muslimin. Allah mafas sultana wa iyana wal muslimin. اللهم احفظ سلطانا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه احفظنا في الحال والمآل احفظنا جسما وروحا يا مجيب السائلين فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين يا حي يا رحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله aslih lana sya'nana kullah wa la ila anfusina tarfata'in muslim wa gfir lana wa li abaina wa li umahatina rahimin wa alhamdulillahi rabbil alamin fikum inni uhibukum fillah wa um. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh